Ok, on va pas aller. ไม่เคยเจอไม่ไปเฮ้ยเลยเอาไปมันไปชกไงโอ้ยังไม่กระหักเราไม่เช็คเงี้ยก็เลยดันโอ้ nice เฮ้ยมันนั่งมองเราเต้เฮ้ยเรื่องแบบ well ขึ้นดูร้องผมมันนั่งแบบเดินคลัวร์อะเดินคลัวร์โอ้สเก็ตไอเดียเวิร์สบูสตันเนี่ยโอเคผมยังไม่ได้เดินเดี๋ยวเราเมนส์ไปเลยอ่ะโอ้คุณน่าจะเสียป่ะสร้างโลบระบิสต์ต่อสร้างเฮชัตไม่ใช่กรอนเลยเบรไม่ใช่กรอนนะไม่ใช่กรอนสร้างลูตุบรับบิสเอาเครื่องช็อตเดียจุจัวอ่ะ66ร่วงมาเด้อโอ้ว้ายกบันเล่เจาะกบันเล่เจาะสี่วันเราคุยกันโอเคเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันพุชอ่ะน่าเดี๋ยวน้ำมันพุชทีบักเล่มันนะน่าจะตัวรีเล็กเหรอบังคับใช่ไหมอ่ะอะคุณน้ำมันเล่นยังไงเลยตอนนี้อะไรโอ้ขนาดไหนอ่ะวันนี้ขนาดนี้ปันเดียวก็ได้หรอกอาจารย์พัชร์เดียวเอาวะเดินเดินไปด้วยคนล้วนนี่คือไดนามิกดูโอเคไปด้วยเดนเนเบลต์อย่างที่อัตสึคุณนอนแฮปปี้มิดเดิลคุยปุยเจอเงาก็ตัวเล็กอันนี้ว่าเนี่ยอะคุบ้วงนี่อะคุบ้วงอะละเฮ้ยสมองไปใช่ยังเนาะแต่เดียงออกไปอะอย่าอันนี้เป็นยังคุณเนี่ยสการ์ฟเราปะตาเฮ้ยอาคุณพูดยังไงเออสลับไม่เนี่ยสลับตัดชุบเออตัดชุบมาตัดชุบคุณจะตอบผมจะทำยังไงโซ่ทำเรื่องตัวนั้นเนี่ยแต่ถ้าสัมผัสเจอยังไม่อัดโซ่งานกระดักกันตัวที่บอกยังกระดักกันยังลำอ่ะคราวนี้ทำมิงอะไรคุณได้ปะไม่ได้ก็มีแต่การมือบาลคัตเนี่ยแล้วจะรีเมทกิ๊กก็เลยบูดอันนี้สคริปต์บักเนี่ยค่ะโอ้โหตัวน่าสคริปต์อ่ะไงเด้อนี่เด้อมันอ่ะเด้อปันอ
Ada tak med kit? Tu ada bandage ah. Dah aku mau med kit dia bandage. Acah. Nah, no, oh, kalau ni boy, aku dapat lah. Colet ni. Colet ni aku dapat lah boy, boy. Colet boy. Mana? Sini kau. Ini ni aku ah tu. Hu. Wow. Wow. Tu, package. Hey. Sial aku lah baik. Kau nyaman dah. Ambil tu, ambil, ambil. Oh, thank you. Thank you, Zoe. Bang, ketekan motor ya, bandar ni? Aweh. Bandar ni. Kandung. Ini material lagi larap ni. Paling tu, cok. Pikir aku di bawah lah. Aku tuh kayak rupanya... Aduh, pasir. Zen. Wuih, Zul! Kali apa aku dapat, Zul? Apa, boy? Apa, boy? Colet. Jap. Gila, temen klaim ga? Gila. Sorong-sorong lah, kuih benar deh. Kandung ni. Lagi, di bawah lagi. Turun kau sini, Wak. Baba. Baik. Sakit tu baby. Biasa-biasa. Cuma ni yang dapat tak. Macam ni tak. Cuma ni make it tak tak. Beli di mana saja orang dapat tak. Dih, bong lah. Eh, ni spot apa ni? Bahas zona. Mana? Jauh tu. Make it je lah. Mana aku cuman ni lah. Mana aku jalan lah. Bepaluh ni berjalan lah ni. Blurry lah. Aku tahu lah kalau bepaluh sudah. Uish. Mana lah. Eh, dia code crush kan namanya. Crush code. Pas dah makan eh. Ya ada big shield lah sini ada kau pakai kan? Baik leh. Jojo apa kau ah? Kau ah. Nah tu, sudah aku edit kau. Sekali dah jauh. Nak pergi ke sini lah. Mana? Tu dalam. Nak pergi ke sini mah tu? Aku dah. Kau nak tukar roh cobian kah? Hehehe, tak boleh. Cobian. Cinta bian-bian pada. Cinta kamu kamu ni. Kau cobian ada? Cinta bian-bian. Kau izobian ada je tak? Aku seorang ke izobian sini. Siap pis. Pis bian? Nah. Mana kot kau siap? Ada kau perlu ni bian. Dadak. Lama. I love you, Papa. I love you. Thank you. Oh.
Daddy Frog. Yang memberangnya tu beda. Ah, aku. Aku ni hanya assist sementara kali. Aja, dam, kau enam, enam. Paling beda. Kau enam mo, ah. Punya pergi tu. Coba je sedih soalnya. Wih, kompak! Wow! Babay, aku punya tu. Apa? Ambil lah! Thank you. Tolong dia, Zah. Dinti, dinti, dinti. Ya, punya Tokyo. Pisenanginanino. Punya Tokyo. Eh, dorong ada di atas lah. Dorong di atas lah. Asah, asah. Bawa juga habis healing. Ada ke atas. Cuma tahu ya. Oh, wah. Dia tahu tu. Let's go. Mana si dia? Sial kali. Anang kau ni pencuri kah? Tak leh. Full damage pada. Ada. Di mana kau ni, Mbak? Jalan deh. Mbak kemoh. Di depan diorang. Cilak kak. Oh bodoh, ataupun sakit kak. Buat gitu. Kalau aku bah, ni ada sakit. Fakul, kau lagi tak tadi ya. Baik flip kau apa, kau lagi tak. Gimana tu orang lah, bro. Gimana kita tahu si Zola ni? Bapa gitu kau. Eh, dah kanak, labor. Aduh, dah kanak, eh. Baru biasa tinggal level bro. Nak ke mana kau je? Jika kau, I love you bro. Don't leave me. Don't leave me. Don't leave men behind. Cibai. Halo, udah tak sih lo. Ini baru kan lo. Betul lagi mesti bayar tu. Eh bro, bila bro? Bagi chan kok, please. Love you, Cina, Cina, Negro, S. Eh, dua lawan dua. Baik kau nak, relate lah, aku pulon ya. Apa kan kau relate? Dari belakang tu, yang seorang yang legal tu. Di mana kan dia? Dapat mu tu, dapat mu. Anikah? Ah. Lalu tu ya. Tiawa. Kamu kan? 8 kill berada. 8 kill berada. Berada. Nice one berada. Berada. Gigi berada. Tadi ni nang yang mana bro? Tadi ni nang anu kelihatan sahabat. Ih, cembai bro. Sahabat sejati sejiwa. Eh, sejati ya, sejati sejiwa.